Hai, selamat datang ke channel saya. Video ini akan menerangkan tentang teknik asas permainan alat muzik chop, di mana alat muzik ini adalah salah satu di antara alat muzik dalam ensemble keroncong. Jadi, saksikan. Pertama sekali ialah saya akan menerangkan tentang laras atau tuning untuk alat muzik chop ini. Tali yang teratas sekali ialah nada G. Di tengah ialah nada B. Dan yang paling bawah ialah nada E. Pelajaran yang seterusnya, saya akan menunjukkan 3 chord yang penting ataupun dipanggil sebagai primary chord, iaitu chord C, F, G, iaitu 1, 4 dan 5 daripada daripada scale C. Okey. Jadi, ini adalah chord C. Kita cuma tekan satu saja di note C ini. Jadi, dan kita akan strum. Ini adalah chord C. Seterusnya ialah chord F. Jadi, telunjuk kita tekan di dua note ini, di dua tali ini, dan diikuti dengan jari tengah di sini, ya. Jadi ini adalah chord F. Seterusnya chord G. Bentuk penjarian chord G sama seperti chord F, cuma kita perlu naik ke fret yang ketiga. Ini adalah chord G. Ataupun kita boleh main cuma kita cuma tekan satu note saja. Ini pun adalah chord G. G7, yang ini adalah chord G7. Seterusnya saya akan tunjukkan rentak asas chop, iaitu saya akan mainkanlah rentak single. Ini adalah rentak single, eh. Okey, rentak single yang asas ialah kita akan strum sahaja. Jadi kebanyakan tanda masa bagi muzik keroncong ialah 4/4. Jadi ada 4 beat dalam satu bar. Okey. Saya akan tunjukkan. 1 2 3 4 rentak chop. Jikalau kita strum, semuanya adalah downbeat. Okey, downbeat, dan diikuti dengan cak. Cak akan bermain upbeat. Dia akan alat muzik, kedua alat muzik ni, iaitu chop dan cak, akan bertingkah di antara satu sama lain. Okey. Okey, dan seterusnya saya akan tunjukkan teknik single. Okay, ini adalah variasi dia. Okay. Saya akan mainkan dulu dan akan saya akan tunjukkan secara perlahan selepas ini. 1 2 3 4 Saya akan tunjukkan secara perlahan. Kita bermula dengan chord C. Okey. Jadi turun naik maksudnya dia punya pergerakan picking ataupun kita boleh gunakan juga jari, eh. Jari ataupun kalau jari kita gunakan jari telunjuklah untuk petik setiap tali itu. Dan kalau kita gunakan pick boleh saja. Okey. Okey, ini adalah tekniknya.
sekali. Saya ada pelat lagi. Saya buat saya akan mainkan lagi perlahan. Seterusnya saya akan mainkan chord F. Saya akan sambung. Dan saya akan mainkan chord G. Dan yang terakhir ialah chord C. Seterusnya saya akan tunjukkan rentak double pada chord ni. Okey. Jadi double tekniknya ialah kita bermain hanya dua not saja ataupun dua nada. Saya akan tunjukkan. Ini adalah asas asas rentak double. Bila Chok bermain rentak double, jadi semua alat muzik yang lain akan bermain juga rentak double. Jadi kalau Chok bermain rentak double, Cak akan main rentak double juga. Dia akan laju lah. Okay, ini adalah dia akan bertingkar dengan Chok. Okay, saya akan tunjuk lagi sekali. Pada permulaan kamu boleh buat seperti ini Dan bila anda sudah lancar, boleh selepas lancar kita anda boleh buat yang ghost note tu, iaitu yang mute tu, mute ataupun peredam tu, kita mainkan secara perlahan. Jangan kedengaran sangatlah. Jadi yang penting dia punya yang itu ya. Mute tu jangan dikeluarkan sangat. Kalau kita keluarkan sangat, jadi dia akan ganggu. Jangan main macam ni Main seperti ini. Chord F pun sama saja. Chord G. Rentak double untuk Chok. Tapi bila ada peringkat yang lebih advance, dia akan jadi lain sedikit lah. Ini adalah asas dia. Okey, itu saja dari saya. Okey. Terima kasih kerana tonton video ini. Sila klik like and subscribe channel saya di bawah untuk video-video tutorial yang akan datang. Terima kasih. Okay, bye.